information. This is equality. Equality. Break. Mike. Uniform. Six. Goal. Sierra. Zulu. Mike. Uniform. Six. Golf. Sierra. Standby. Zulu. Mike. Uniform. Six. Golf. Sierra. Standby. Message. Hello. Zulu. Mike. Uniform. 36. Golf. Sierra. Mike. Sierra. Zulu. Tango. Alpha. 36. 4. Romeo. Echo. Bravo. 4. India. Golf. 6. 4. 3. Oscar. 6. India. November. Papa. 4. Sierra. I say again. Zulu. Mike. Uniform. Six. Call off. Sierra. Mike. Sierra. Zulu. Tango. Alpha. Six. 4. Romeo. Papa. Echo. Bravo. Bravo. 4. India. Golf. 6. 4. 3. Oscar. 6. India. November. Papa. 4. Sierra. This is equality out. All station. All station. This is equality. Equality. Break. Lulu. Mike. Uniform. 6. Golf. Sierra. Zulu. Mike. Uniform. 6. Golf. Sierra. Standby. Zulu. Mike. Uniform. 6. Golf. Sierra. Standby. Message. Follow. Zulu. Mike. Uniform. 6. Golf. Sierra. Mike. Sierra. Zulu. Tango. Alpha. 6. 4. Romeo. Papa. Echo. Bravo. 4. India. Golf. 6. 4. 3. Oscar. 6. India. November. Papa. 4. Sierra. I say again. Zulu. Mike. Uniform. 6. Golf. Sierra. Mike. Sierra.
Zulu. Tango. Alpha. Six. Four. Romeo. Papa. Echo. Bravo. Four. India. Golf. Six. Four. Three. Oscar. Six. India. November. Papa. Four. Sierra, this is Equality out. Golf. Six. Four.
Zulu. Mike. Uniform. Six. Go. Sierra. Mike. Sierra. Zulu. Tango. Alpha. Six. Four. Romeo. Papa. Echo. Bravo. Four. India. Golf. Six. Four. Three. Oscar. Six. India. November. Papa. Four. Sierra. This is Equality. Out. All station. This is Equality. Break. Zulu. Mike. Uniform. Six. Golf. Sierra. Stand by. Zulu. Mike. Uniform. Six. Golf. Sierra. Stand by. Zulu. Mike. Uniform. Six. Golf. Sierra. Stand by. Message followed. Zulu. Mike. Uniform. Six. Golf. Sierra. Mike. Sierra. Zulu. Tango. Alpha. Six. Four. Romeo. Papa. Echo. Bravo. Four. India. Golf. Six. Four. Three. Oscar. Six. India. November. Papa. Four. Sierra. I say again. Zulu. Mike. Uniform. Six. Golf. Sierra. Mike. Sierra. Zulu. Tango. Alpha. Six. Four. Romeo. Papa. Echo. Bravo. Four. India. Golf. Six. Four. Three. Oscar. Six. India. November. Papa. Four. Sierra. This is Equality. Out. All stations. This is Equality. Equality. Break. Zulu. Mike. Alpha. Three. Yankee. Golf. Stand by. Zulu. Mike. Alpha. Three. Yankee. Golf. Stand by. Zulu. Mike. Alpha. Three. Yankee. Golf. Stand by. Message follows. Zulu. Mike. Alpha. Three. Yankee. Golf. Foxtrot. Six. Five. Charlie. Romeo. Two. Quebec. Lima. Mike. Romeo. Papa. Yankee. Papa. Five.
Alpha, Oscar, November, Mike, Yankee, 7, 4, Bravo, Romeo, Victor, I say again, Zulu, Mike, Alpha, 3, Yankee, Golf, Foxtrot, 6, 5, Charlie, Romeo, 2, Quebec, Lima, Mike, Romeo, Papa, Yankee, Papa, 5, Alpha, Oscar, November, Mike, Yankee, 7, 4, Bravo, Romeo, Victor, this is Equality Out. Message followed. Okay,
Zulu. Mike. Alpha. Three. Papa. Yankee. Yankee. Golf. Papa. Foxtrot. Five. Six. Five. Off. Charlie. Romeo. Two. Quebec. Lima. Mike. Four. Romeo. Romeo. Papa. Romeo. Yankee. Victor. Papa. Five. Alpha. Mike. Oscar. November. Mike. Yankee. Seven. Four. Bravo. Romeo. Victor. Say again. Zulu. Mike. Alpha. Radio. Papa. Five. Charlie. Romeo. Two. Quebec. Seven. Lima. Four. Mike. Romeo. Five. Yankee. Five. Alpha. Oscar. November. Mike. Seven. Four. Bravo. Romeo. Victor. This is Equality. Out. All stations. All stations. This. All stations. All stations. This is Equality. Equality. Mike. Break. Alpha. Zulu. Mike. Alpha. Five. Three. Yankee. Zulu. Golf. Mike. Stand by. Alpha. Zulu. Mike. Golf. Alpha. Five. Three. Yankee. Golf. Stand by. Three. Zulu. Yankee. Mike. Alpha. Three. Yankee. Golf. Stand by. Message follows. Three. Zulu. Mike. Alpha. Three. Six. Yankee. Five. Golf. Charlie. Foxtrot. Romeo. Six. Two. Five. Quebec. Charlie. Romeo. Two. Quebec. Lima. Mike. Romeo. Papa. Yankee. Papa. Five. November. Alpha. Oscar. November. Seven. Mike. Four. Yankee. Seven. Four. Bravo. Romeo. Victor. Zulu. Again. Mike. Zulu. Alpha. Mike. Three. Alpha. Three. Yankee. Golf. Foxtrot. Six. Five. Charlie. Romeo. Two. Lima. Quebec. Lima. Romeo. Mike. Papa. Romeo. Yankee. Papa. Yankee. Papa. Five. Oscar. Alpha. Oscar. November. Mike. Seven. Yankee. Four. Seven. Bravo. Four. Romeo. Bravo. Romeo. Richard. Victor. This is Equality. Out.